tak bahagia. Hai Alia, I miss you. Baru sekarang saya dapat call dengan awak. Saya tolong kemas rumah tadi. Kenapa? Minggu ni awak free tak? Saya nak ajak awak keluar lah. Tak pastilah Roy. Kenapa? Saya tak pernah jumpa awak. Kita kan dah 2 bulan couple. So, saya nak tengoklah muka awak depan-depan. Saya tak tahulah Roy. Saya malu. Saya takut awak tak boleh terima saya depan-depan. Tak boleh terima awak? Apa awak cakap ni? Awak janganlah risau. Saya sayang awak dan saya akan terima awak, okey? Apa bukti awak sayang saya? Bukti dia? Kita jumpa dan saya akan buktikan dekat awak. Saya kena fikirkan dululah. Saya takut family saya tak bagi saya keluar dengan orang sebarangan. Orang sebarangan? So selama ni kita tak ada apa-apa hubungan lah? Bukan tu maksud saya. Saya cuma segan nak jumpa awak. Okey, saya bagi awak 2 pilihan. Kalau awak tak nak jumpa saya, apa gunanya kita teruskan hubungan ni? Janganlah macam tu Roy. Saya sayangkan awak lah. Okey. Kalau awak sayang saya, kita jumpa, okey? Okey. Hai. Hey Alia. Wow, cantiknya you depan-depan. So, excited tak jumpa eh? Mestilah excited. So, kita nak pergi mana ni? How about you follow me? I bawa you satu tempat, nak? Sure. Okay, jom. Sayang, kita dah sampai. Roy, kenapa kita masuk sini? Kita nak pergi mana? Alia, cuba awak relax boleh tak? Roy, apa ini? Awak kata awak nak bawa saya jalan-jalan. Sekarang ni awak dengan saya. Awak nak pergi mana? Saya bawa awak tempat betul-betul tak ada orang dengan kita. Roy, awak buat saya takut tau. Kenapa awak macam ni? Alia, what do you promise me? Awak kata awak nak buktikan yang awak sayangkan saya kan? Roy, kita baru kenal tau. And saya tak nak pun macam ni. Kalau awak sayangkan saya, awak hantar saya balik. Sekarang. Saya memang sayangkan awak, Alia. Saya tak minta banyak pun dari awak. Awak faham kan? Okey. Saya ikut apa yang awak nak. Tapi boleh tak kita singgah kedai dulu? Saya tak nak awak tak pakai apa-apa. Baiklah kalau macam tu. Okay, sayang, I nak give away barang sekejap. Okay, I tunggu sini. Cik, tenang. Cik, boleh. Jom.